Yeah, look at them. All right, tell them, character. Gracias.
ধরেন সমস্যা নাই, আমি এনদাই করুন। Okay, Mr. Book. I'm going to go to the hospital.
Ela dá o bug. Ainda cada tipo, vai ter. Vou fazer isso aí. Olha que vai dentro, olha o brilho. Vai, look. Langsung lebih. Member kamu, bunda, dia baik dia juga tu boros. Dia tu itu boros. Boros dah lah jisel. Ia, ia, dia kerja ni. Kerja ni, kerja ni. Amat boros dia tu, hujan. Ada. Ani je buku ya. Yo, voltei je ya, li. Alahal enna, enna. Alahal kita. Ani jalan kawal lagi. क्यों बोल रहे देता देता तो कट्टर रखो अपने काम उधर है कैप्टन बोल रहा है तब तो नहीं था रख रख हम लगा मत दे Aku dan tu. Dia lihat apa dia? Kekal dia, kekal dua lah. Deu filha da lua. Corta o resto. Corta. Não, sabe o dente. Eu tô do dia que eu tô vindo. Não. तू तो अलग से बाला दे रखते हैं बाला दर रखने से
আর যাক গেলে গেছে ছুট্ট Thank you.